Hello guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Update Charles. Okay, untuk video kali ni aku nak share dengan korang tentang news pasal Chelsea, transfer, pasal player, pasal mana yang player injured coming back, possibility diorang akan main balik. So, alright, sebelum aku teruskan video ni, aku nak korang mana yang dah tengok video ni, yang masih belum subscribe, boleh tekan butang subscribe untuk growkan lagi channel ni. Dan boleh aku share dengan korang berkenaan dengan Chelsea. Dan mungkin ada konten-konten lain kalau ada request daripada korang berkenaan dengan Premier League ke apa ke. Dan ya, mana yang belum subscribe, tekan butang subscribe. Dan mana yang tengok video ni dan korang like, korang boleh like. Dan apa-apa kalau korang ada ni, korang boleh komen dekat bawah. Okay, jom tanpa lengah-lengahkan masa, kita let's go, kita tengok apa news-news yang the latest lah. Okay, so ini uh, yang antara latest lah yang aku dapat news malam tadi. So actually aku ingat nak buat video dalam semalam ataupun 2 hari lepas, tapi macam tak ada beberapa news yang orang kata betul-betul kuat untuk aku nak share dengan korang. So beberapa hari lepas kita dikaitkan dengan ada link berkenaan dengan prospect right back untuk compete dengan Reece James. So kita dah beat dah, which is Malo Gusto, player daripada Lyon. So berita terkini berkenaan dengan Malo Gusto, macam korang tengok kat sini, Malo Gusto has a full agreement on personal terms with Chelsea. And it's a long-term contract. He wants Chelsea. Important days and hours ahead. Negotiations still ongoing, but Lyon holds some hope of keeping him until the end of season. Okay, ni cerita sikit pasal Malo Gusto. So basically, silap aku semalam kita dah beat, tak silap aku berapa million lah. Tak silap aku dah kita dah beat lah. Aku tak ingat berapa million, tapi it's rejected from the Lyon. Dan there's a news yang kita akan comeback balik untuk bid, tak silap aku around like 30 million euro untuk close the deal lah dengan Lyon. Tapi dia aku nak share dengan korang sikit. Tapi ada sedikit isu daripada onside Lyon. Sebab Lyon dia kalau boleh dia tak nak lepaskan Malo Gusto ni. Tapi disebabkan kita datang dengan duit, dengan bid yang according to market yang dia letak harga untuk Malo Gusto ni. And then dia orang memang tak ada option. They have to sell Malo Gusto. Tapi isu dia adalah dia orang perlukan the replacement player untuk bermain di right back untuk Lyon. Tapi there's one news yang berkenaan dengan Malo Gusto ni. Dia orang macam cakap, okay, you can buy him, korang boleh ambil dia, Chelsea boleh beli dia, tapi we gonna keep him until end of the season. So which is kita beli dan kita loan back dia balik ke Lyon lah. Which is Chelsea tak nak, sebab position right back ni is a very crucial position yang memang dah lama kita perlukan untuk support Reece James. Dan kita memang nak the transfer happen in this January window lah. So bagi aku Lyon memang macam make hard for us lah sebenarnya untuk dapatkan Malo Gusto ni. Dan antara kita pun memang pernah ada isu juga dengan Lyon sebelum ni, which is like Kennedy yang main dekat Lyon dan kita nak panggil dia balik and then Lyon tak bagi. So memang time tu pun kita memang memerlukan juga right back. So bagi aku situasi ni memang agak crucial jugalah sebenarnya untuk Chelsea. Dan aku rasa kemungkinan lah, sebab kita dah have a personal agreement pun dengan Malo Gusto sendiri, and then dia pun dah agree untuk proposal kontrak yang kita dah propose dekat dia. So bagi aku in term of player tak ada isu sekarang ni, just in term of Chelsea dengan Lyon, how they want to negotiate
macam mana diorang nak clearkan benda ni lah. So bagi aku this transfer is going to be happen by kemungkinan dalam few days lagi ataupun before end of January punya window lah. Tapi kita tengok what will happen. Bagi aku, Malo Gusto, pendapat aku tentang player ni is a very good player. Memang still muda, 19 tahun. Dia pun have a quite good stats juga berkenaan dengan dia punya ball recovery, robust. Dia punya track back untuk defensive tu memang quite good. Dan dia punya in term of attacking pun dia macam lebih kurang sama profile dengan Rhys James, tapi like kau tak boleh nak compare banyak sangat, tak boleh nak compare sangat lah. Tapi he as a backup dengan apa yang kita ada sekarang, which is daripada Aspi ataupun Calobah main right back, aku rasa he's better lah. So basically he's a very suitable replacement ataupun orang kata in case of anything happen pada Rhys James, Malo Gusto ada. So bagi aku he's a good player, he's a good replacement, he's a good orang kata kalau dia nak compete dengan Rhys James pun is a very good competitor. Mungkin lepas ni Rhys James kena lebih aware dengan dia punya injury ataupun dia punya performance, sebab sebelum ni memang tak ada player yang bagi aku have a good reputation other than Rhys James. So ya, bagi aku he's a very good player. Really look forward to close this deal. Dan aku rasa dia boleh did well lah dalam Premier League. Kita just tengok macam mana apa yang akan berlaku. So next one kita tengok apa lagi berkenaan dengan Malo Gusto. Lyon been pushing for loan back for Malo Gusto, macam aku cerita dengan korang tadi. No indication yet if this possible. Chelsea of course ideally want him now. Might have to pay a bit more to do so. Loan back not a rule out though. So kita tak tahu lagi situasi macam mana, tapi memang Chelsea memerlukan Malo Gusto now, sekarang January window. So bagi aku diorang masih lagi dalam discussion untuk make the decision. So nanti kejap lagi aku akan cerita dengan korang. There's a orang kata relate juga dengan Lyon dan Malo Gusto punya transfer. Nanti aku share dengan korang. So lagi sekali, Malo Gusto wants the transfer to Chelsea done as soon as possible. So Messi in term of player, aku dah tak ada isu. Memang Malo Gusto memang nak main dekat Chelsea. Memang dia interested tengok dengan proposal yang kita dah bagi dekat dia for the long term punya ni. So he very excited. Dia memang push, memang nak this deal done as soon as possible. So bagi aku cakap tadi, in term of player tak ada isu lah. So Olympique Lyon is interested in Tariq Lamptey in case Malo Gusto leave to join Chelsea. Okay, ni yang aku cakap tadi, dia ada sinambungan dia. Orang cakap ada kaitan dengan Malo Gusto tadi. Macam aku cakap, situasi Malo Gusto dengan Lyon adalah Lyon nak Malo Gusto to stay as a loan back untuk main dengan diorang for the rest of the season, and maybe by June, Julai dia boleh datang ke Chelsea. Tapi Chelsea tak nak macam tu. And then at the same time, Lyon tengah cari option untuk replace Malo Gusto, which is dia orang approach Tariq Lamptey daripada Brighton. So bagi aku it's quite good juga sebenarnya news ni, which is like there's a possibility lah tu aku cakap, akan ada kemungkinan kita kata tengok lagi beberapa hari, mungkin esok, mungkin lusa, ataupun paling kurang pun sampai end of this January window, kita tengok what will happen. Dan aku rasa Malo Gusto akan datang ke Chelsea lah. So dengan adanya kaitan diorang tengah usah Tariq Lamptey ni untuk main, dan korang tengok pun dekat Brighton pun Tariq Lamptey tak dapat banyak minit untuk diorang bermain. Diorang lebih prefer pada apa tak nama Mamat tu, Bizabi, dia ambil right back dia. Aku tak ingat siapa yang ada baru-baru ni score. Aku tak ingat nama player Brighton tu, tapi Tariq Lamptey ni memang dapat kurang play time lah dia dekat Brighton. So aku rasa kalau Lyon approach dengan good proposal, aku rasa just possibility Tariq Lamptey akan pergi ke Lyon untuk dapatkan minit play yang lebih lah. So bagi aku it's a very good news, dan we just hope that this transfer happen
Brighton agree, then Malo Gusto can come for like tak ada apa-apa isu lah. Dan possibility juga dia ada beberapa cerita. There's a possibility dia gonna sign Tariq Lamptey ataupun Chelsea akan dapat Malo Gusto dulu, then after that baru dia dapat sign Tariq Lamptey, ataupun they don't have anything lah. Maksudnya Tariq Lamptey pun tak dapat, Malo Gusto pun pergi ke Chelsea. So kita tak tahu what will happen, tapi bagi aku transfer ni dah akan bagi aku lah, aku tak tahu what will happen, tapi ni pendapat aku based on personal term pun dah agree, based on kita pun akan increase kita punya bid dekat Lyon. Aku tak rasa Lyon akan tolak duit tu, which is it's a good money for them kan. So bagi aku possibility lah akan ada kemungkinan besar transfer ni akan happen lah. So which is it's a very good thing. Kita akan dah sekian lama kita memerlukan right back untuk support Reece James. So aku rasa this is a very good signing lah. So next one. Okay, kita pergi ke isu apa cerita, apa update pasal Moises Caicedo ni. Dan juga pasal Enzo. Enzo aku malah nak terangkan sangat. Dia cerita sama je. Apparently like semalam kemarin keluar news balik, kita comeback balik untuk nak deal dengan Enzo, tapi onside Benfica still sama 120 million euro release clause. Ada duit jalan, tak ada duit belah. Macam tu je lah. Dia punya cerita still sama. So aku malas nak ketengahkan sangat. Cuma aku just nak point up dengan korang lah, mana yang korang belum tahu lagi mungkin ada setengah cakap yang sebelum ni Mudryk kita lempar duit, tak apa, player-player lain dah asal almost 6 ke 7 player kita sign for this January window, tapi kenapa dengan Enzo ni kita susah sangat? Okay, benda ni berkaitan dengan, untuk aku terangkan balik lah, berkaitan dengan FFP lah. Okay, FFP ni dia dalam, tak silap aku, dalam period of 3 tahun ke 5 tahun dia akan ada buku, orang cakap account lah, daripada segi profit dan daripada segi loss kita. So there's a orang kata borderline yang korang tak boleh spend too much untuk beli player ke atau apa, dan daripada juga masuk daripada segi isu gaji apa semua kan. Dia tak boleh lebih daripada orang cakap line tu lah. Kalau macam lebih, yang tu yang akan kena tidakkan daripada UEFA ataupun FIFA lah. Dengan kita melanggar orang kata rules FFP ni. So fair play, financial fair play FFP, macam tu lah nama dia. So the reason is kita tak letak, sebab apa isu pasal Enzo ni, isu dia senang je. Benfica minta 120 million langsam. Okay, diorang memang dah firm dah. Rui Costa, presiden Benfica, memang betul-betul bertegas, aku nak 120 million untuk kau nak dapatkan Enzo. So basically macam diorang memang berkeras lah. Memang kau ada 120, kau bayar kat aku langsam, and then you can have Enzo. So macam tu lah. Tapi isu kepada Chelsea adalah Chelsea tak boleh nak keluarkan duit 120 million tu, sebab it's a big chunk of money. Like kita nak pay langsam, then and benda tu akan affect kita punya buku FFP punya record. So benda tu yang akan memberikan masalah kepada Chelsea. Sekarang ni yang Chelsea comeback balik adalah isu dia, Chelsea cuba untuk bernegotiate lagi sekali dengan Benfica, mengharapkan Benfica untuk membuka hati diorang untuk cuba pay by installment. Maksudnya mungkin at first kita, macam korang tengok yang for the first Chelsea bid tu is only around 60 lebih euro. 60 ke 80? 85 euro je, which is tak ikut dia. So basically dia approach to bayar that kind of amount first, and then the rest dia orang akan pay for the installment. There's a few ways lah, but this is macam benda ni yang Chelsea cuba nak approach dengan Benfica untuk nak mendapatkan Enzo. So tapi aku tak tahu apa akan berlaku antara Benfica dengan Chelsea punya team untuk nak dapatkan Enzo ni. But benda ni memang akan menjadi panjang lah. Dia akan jadi isu yang panjang. Dia akan macam orang kata akan menjengkelkan kita lah as a Chelsea fan berkenaan dengan cerita Enzo lagi kan.
So itu adalah update terkini lah. So which is kita memang approach untuk nak bayar installment, tapi Benfica at first dia orang tak nak. So aku tak tahu apakah result dia yang akan datang. Sama ada juga cerita yang mungkin kita akan comeback balik on the summer. So like bagi aku, macam aku cakap, Enzo is a very rare profile midfielder. Memang kita memang patut dapatkan. Tapi dengan kedegilan Benfica untuk nak melepaskan Enzo dan masih menetapkan lagi nak bayar langsam untuk 120 million release clause tu, bagi aku memang susah lah. So kita tak tahu, kita tengok apa yang akan berlaku, dan what will happen lah. Apakah berlaku pertukaran, tiba-tiba dia orang ubah hati, lembut hati, mungkin Tok Boli give something ke, aku tak tahulah kan. So itu adalah cerita pasal Enzo lah, untuk mana yang korang faham. So korang boleh cuba hadamkan apa yang aku explain tu. Okay, so Moises Caicedo, Chelsea haven't given up on Moises Caicedo. Brighton have had an offer rejected from Leipzig Amado Haidara. If they sign him, there's a feeling Caicedo could yet leave. Not easy for Brighton since Leipzig don't want to sell clause in Haidara contract only allow Summers exit. So bagi aku, berkenaan dengan Moises Caicedo ni, memang Brighton sebenarnya memang tak nak, because he's a key player for Brighton. Dan kau tengok pun dia bawa Brighton quite good juga dengan position dia orang sekarang. Dan dia orang tak nak melepaskan Caicedo. Tapi basically, if a good money come, dia orang akan open to talks lah. So like baru-baru ni ada baru juga keluar news yang the president ke dia punya director, orang cakap paling atas dalam Brighton tu, bagi tahu like dia macam memang annoy lah dengan Chelsea. Like dah lah kau dah kau Graham Potter, dah lah kau beli Cucurella kan. So dengan all the aku punya scouting punya person pun kau ambil juga. So there's a news that Brighton not really happy dengan Chelsea lah, macam mana Chelsea approach kan, macam nak rate Brighton. Tapi bagi aku, it's a business kan sebenarnya. So like kau dapat player tu semua bukan, the player ataupun personal tu bukannya just for free ataupun kita gunakan cara yang salah. Kita will give you money kan. It's a business situation. So bagi aku tak ada isu pun sebenarnya. And then pasal news tu pun aku tak beberapa itu pun tak confirm lagi benda tu adalah betul ke tak daripada onsite Brighton. Tapi Brighton pun memang ada bagi tahu berkenaan dengan tu dekat dia orang punya Instagram, social media. Dia orang berkata like Caicedo is not gonna leave Brighton for this January. So like the statement is normal lah benda tu kan. Like macam kau tengok case Fofana pun sebelum ni memang diorang betul-betul menyangkalkan yang Fofana akan belah, tapi end up Fofana yang keluar juga kan. So ini adalah situasi lah. So next one kita tengok Moises Caicedo is extremely keen on and would love a January move to Chelsea. However, he will not force a departure from Brighton. So ini adalah berkenaan dengan Moises Caicedo juga. Dia like memang really open to go lah to Chelsea, like because korang pun tahu relationship dia dengan Graham Potter, dan dia pun dah faham apa yang Graham Potter nak. So macam relationship tu is a very important thing. So dia macam really look forward. Memang dia pun keen juga nak datang ke Chelsea if the deal is, aku rasa in term of player punya side, personal term apa semua, aku rasa tak ada isu. Cuma isu dia sekarang antara Chelsea dengan Brighton, how they want to make it happen. Chelsea memang desperately need a midfielder, dan Brighton tak begitu urgent. Dia orang memang tak nak pun jual Caicedo. Tapi kita tengoklah apa akan berlaku. Adakah good news akan happen? Because yang aku cakap tadi, dia beritahu pun Brighton dah naikkan harga Caicedo tu 75 juta euro. Daripada 75 juta euro kepada 100 juta pound. Bukan euro tau. 75 pound. Dan dia increase kepada 100 million pound. Like macam bapak harga ridiculous gila. Dan banyak juga fanbase Chelsea cakap dah tak payah lah, tak payah pergi lah Caicedo ni. Try sama ada, kebanyakan yang aku ada baca, okay, kita completekan Malo Gusto ni punya deal and then that's it.
kita tengok sama macam mana, because kita gunakan player yang midfielder yang ada. Dan aku rasa pun betul juga. Nanti kejap lagi aku sentuh lah berkenaan dengan apa yang patut kita buat. So video ni akan ambil masa sikit lah. Okay, next one. Arsenal are considering a move for Moise Caicedo and could once again go head-to-head with Chelsea in the transfer market as the race intensifies for the Brighton midfielder. So like, apparently Arsenal pula nak cucuk, nak join the race to get Moise Caicedo. Aku tak tahu sama ada how true this news are. Tapi tak apa, kita tengok siapa yang menang. Tapi bagi aku, Arsenal apa lagi dia nak? Mungkin dia tengah cari untuk squad depth dia lah. Kau tengok dah ada Tariq Lamptey kat situ dan Zaka. Dan aku rasa mungkin in case of one of them injured, so Caicedo ada. So bagi aku, in term of Caicedo, mungkin dia bukanlah first option kot dekat Arsenal. Aku tak tahulah kalau kata dia boleh challenge Lamptey dengan Lamptey bukan Lamptey lah. Lupa lah nama midfielder Arsenal tu. Aku lupa, serius aku lupa. Tapi dia lah dengan Zaka. Lamptey Brighton punya right back. Aku tak rasa dia akan jadi first option unless dia boleh buat lah something kan. Sebab sekarang ni pun dia yang midfielder Arsenal tu pun tengah on form sekarang kan dengan Zaka. So aku tak tahu lah. Tapi aku rasa better Caicedo pergi Chelsea sebab memang guarantee dia akan dapat first line up dengan midfielder Chelsea sekarang ni yang terbarai kan. So aku rasa better lah. So itu je lah aku rasa berkenaan dengan Moise Caicedo. Lebih kurang sama juga macam Enzo. Tapi Moise Caicedo ni aku rasa harga dia sikit rendah lah. Tapi aku tak tahu ada yang 100 million pound tu is legit ke tak. Ataupun Brighton still open kalau kita meet the asking price dia 75 pound tu. Sama ada dapat ke tak. Kita tak tahu lah. Mungkin kita tengok lah. Cerita Enzo, Arsenal, Enzo, Caicedo, dia bukanlah kata cerita tutup buku dah. Sebab tak ada lagi news yang cakap yang Chelsea dah pull back ke ataupun stop the race to ni ke, tak ada lagi. Kita still open lagi, masih lagi dalam perbincangan. Dan untuk pengetahuan korang, Enzo kita dah beat, rejected, dan Caicedo pun kita dah beat, rejected. So, dan dua-dua news juga bagi tahu, dua-dua player ni juga ada news yang bagi tahu Chelsea akan come back again. So kita tak tahu sama ada the transfer gonna happen on this January ataupun sama. Kita tengoklah apa yang akan berlaku. Okay, next one. Kalau korang perasan, kalau korang ada follow lah news pasal Chelsea, yang tak silap aku Fabrizio Romano yang ada bagi tahu if deal berkenaan dengan Caicedo ataupun Enzo is not gonna happen, diorang akan macam Chelsea akan try to find the other option, which is plan B, dengan bawa masuk player yang in term of sama ada dalam loan ataupun player yang macam korang tak tahu, bukan, it's not the player yang macam Caicedo punya level ataupun Enzo. So ini adalah news semalam yang paling latest. Chelsea are prepared to compete with Liverpool for Matheus Nunes in the summer. Okay, kalau korang follow lah berkenaan dengan transfer window summer yang lepas, Matheus Nunes ni ada juga link dia dengan Chelsea. In term of mostly daripada orang kata fan base lah. Fan base Chelsea memang kata Matheus Nunes is very good. Masih dia main kat Sporting Lisbon sebelum ni. Tetapi kita tak push for it. Chelsea tak begitu push untuk nak dapatkan Matheus Nunes that time. So end up kita buat panic buying, kita bawa masuk Zakaria, which is Zakaria pun sekarang ni dah nampak quite good, tapi sayang dia injured. So kita kena tunggu lagi dia habis injured, adakah dia dapat same consistent punya performance macam beberapa game yang dia main sebelum ni. So berkenaan dengan Matheus Nunes ni, dia pun masa tu pun memang ada dapat quite a good response lah daripada fanbase Chelsea yang katakan Matheus Nunes is a very good midfielder apa semua. Dan sayangnya on the summer sebelum ni memang tak ada push daripada Chelsea.
tak silap aku masa ni Matheus Nunes dengan Zakarian yang player daripada Rusia tu kan, yang sampai sekarang tak boleh nak masuk because of isu Rusia dengan Ukraine tu. So sebab dia main untuk Liga Rusia satu, dia main untuk klub Rusia satu lagi dia pun memang Rusia punya citizen. Dan sekarang ni pun dia, aku tak tahu cerita tu apa update berkenaan dengan Zakarian ni. Dia memang like, kalau korang tengok pun dia punya stats dia apa semua, dia antara orang cakap midfielder muda yang promising. Matheus Nunes ada dalam satu list the good prospect midfielder yang really look forward untuk dia orang punya talent lah. He's a good, have a good talent lah orang cakap. So end up Matheus Nunes Wolf sign dia. So tak tahu lah berkenaan dengan ni kan. Masa dia main Wolf pun ada orang cakap like he's okay, dia macam boleh adapt dengan Premier League, tapi because of dia main dengan Wolf kan, so dia tak boleh betul-betul, orang kata dia tak dapat partnership apa semua lah. So aku tak tahu, tapi memang Liverpool ada nak try beli dia in the summer lah. So Chelsea pun tengah, apparently ada news pun Chelsea tengah cuba untuk dapatkan Matheus Nunes. So kita tak tahu what will happen. So mungkin ni adalah plan C, D, E, F. Aku tak tahu. Kita tengoklah apa yang akan berlaku. Ni ada lagi satu news. Matheus Nunes is on the list of potential target for Chelsea, which includes West Ham captain Declan Rice and Brighton Moises Caicedo, while Everton Armando Onana is also being looked. Okay, Onana ni pun quite, ni juga semalam cerita pasal news dia. Dia Onana ni kalau korang nak tahu, dia adalah midfielder main untuk Everton. Aku pun ada tengok video dia, macam quite okay, quite dia macam, aku tengok macam ala-ala, kalau sekarang ni macam ala-ala style Zakaria punya play lah, gameplay yang macam dia tengah on form sekarang ni, macam dia tengah main quite good sekarang ni kan. Dia macam tinggi, ada physical, dan dia pun boleh menang bola, dia pun boleh buat interception quite good, dia boleh cover in term midfielder punya area untuk dapatkan bola, untuk winning the ball. Quite good lah, dia ada physical lah, dan dia pun dah main. Tapi Onana ni aku tengok kontrak dia akan habis 2027 sebab Everton baru sign dia season ni. So aku tak tahu berapa harga Everton akan letak, dan sekarang ni pun Everton tengah quite struggle. Dia tengah dekat relegation battle. So aku tak tahu sama ada dia really open to sell Onana this January. Aku tak pasti lah. So itulah, ni satu lagi cerita pasal Onana aku cakap tadi, quite banyak juga. Ini Chelsea have step up interest in the Everton midfielder Onana as a possible alternative for Enzo Fernandez and Moises Caicedo. So aku cakap dia mungkin antara option C, D kot, aku tak tahu. Tapi tahu lah, nanti kejap lagi aku akan kupas lah berkenaan dengan apa sepatutnya yang kita buat lah. So is a hope. Okay, ni aku cerita pasal berkenaan dengan, aku cerita pasal player lah yang apa status player yang injured, macam contoh Reece James, Ben Chilwell, Sterling. Apa cerita dengan, okay, this is a hope both Reece James and Ben Chilwell can make their returns when Chelsea welcome Fulham at Stamford Bridge at February 3. So untuk pengetahuan korang, kita memang sekarang ni Premier tengah break. Aku rasa untuk international break kot this weekend, dan next weekend akan start balik game untuk Chelsea akan main Fulham dekat Stamford Bridge. So aku memang really look forward for that game. Dah lah, dengan tambah lagi cerita dengan Reece James dengan Ben Chilwell mungkin fit. Tapi berkenaan dengan Reece James dengan Ben Chilwell mungkin aku rasa kalau dia dah fit, aku okay, fine, dia main. Sebab kita pun kalau if anything happen lagi sekali Ben Chilwell injured, kita ada Cucurella, kita ada Lewis Hall kat situ. Tapi bagi aku, untuk Reece James ni aku rasa better lah kita jangan terus push dia untuk main. Mungkin kalau nak masukkan dia juga lawan Fulham, nanti aku rasa mungkin second half minit ke-60 boleh masukkan dia untuk dia dapatkan minit, untuk dapatkan balik match recovery, match fitness dia balik lah. So tu bagi aku, kita jangan terlalu push sangat dengan Reece James ni, sebab dia pun baru baik injured. Kita tak nak jadi benda yang sama hari tu. Dia dah baik injured lepas daripada World Cup, main lawan Bournemouth, dia injured balik. So tak nak benda tu berlaku lagi sekali lah. And then lagi satu, Raheem Sterling injured masa tak silap aku lawan mana lah, aku tak pasti, aku tak ingat game mana dia injured. Dan sekarang ni dia pun
expected to step up his recovery from hamstring injury in coming days. So mungkin dalam beberapa hari dia akan dapat balik. Mungkin kemungkinan lawan Fulham nanti pun akan kemungkinan dia akan diturunkan. Kita tengok apa akan berlaku, sebab sekarang ni pun dah ada Mudryk kat kiri, dah ada Noni Madueke belah kanan, dan tapi Felix masih belum boleh main lagi sebab ini baru game dia yang kedua tak silap aku. Ke game dia yang ketiga dah. Tak silap aku lawan Fulham ni the second game dia kot yang dia di ban. So kena tunggu dia lagi lah. Mungkin dia akan main the next game lawan Fulham ke atau apa. Kita tengok lah macam mana. So ini adalah news untuk berkenaan dengan player yang injured. So it's a very good news. Tapi macam aku cakap tadi, this game better kita jangan terus push dia lah. Okay, ni berkenaan dengan player Thiago Silva. Like very promising player dekat defend. Aku memang sangat happy dengan Thiago Silva punya performance. Walaupun umur dia dah 38 and di tahun ni pun dia dah 39. Aku really look forward untuk... Aku memang duk berpersoalkan juga sebelum cerita ni keluar yang Thiago Silva main bagus kot kan. Daripada start season lepas, masa dia Tuchel lagi, he did really good job dalam defense, dekat defense. So kenapa kita tak nak sambung dia lagi contract for the next ni kan. So and then apparently kita dapat news yang Thiago Silva akan kemungkinan akan dapat sign contract for another one season. Aku pun memang okay je, tak ada masalah. So tapi sekarang situasi dia memang happy kat Chelsea, but he is going to speak to his family before signing a new deal. Sebab tak silap aku, sebelum dia sign kontrak yang dia main sekarang ni sampai hujung season ni, kontrak yang lepas dia memang plan, ada juga cerita yang dia plan lepas habis season ni dia akan balik ke Brazil. Tapi yelah, macam dia cakap, dia akan bercakap, berbincang dengan family dia. Bagi aku, in term of family dia, kadang aku ada nampak dia punya wife punya Instagram, dia punya wife, dia punya ni pun, their family quite happy lah dekat London. So aku rasa Thiago Silva akan sambung lah. So once dapat kontrak macam ni, kau bagi je lah berapa pun gaji kan, aku rasa he deserve that. Dia pun memang diperlukan dia punya, orang kata, input as a senior player dan bermain tu untuk turunkan ilmu kepada player-player muda macam Badiashile, Chalobah, Levi Colwill yang akan balik ni nanti. So aku really look forward lah. Memang Thiago Silva deserve lah to get this contract. Okay, ni berkenaan dengan midfielder tadi yang aku akan cakap tadi. Okay, dengan situasi Enzo dengan Caicedo ni, yang kita rasa macam dia tak kita tak tahu kesudahan dia, adakah dia orang dapat main Chelsea, dapat ke Chelsea ataupun tak. Bagi aku tu lah, macam setengah macam ada kebanyakan, aku rasa lebih kurang 50-60% daripada fanbase Chelsea yang kata kalau Enzo dengan Caicedo ni kita tak dapat, kita tak payahlah nak cari midfielder lain yang panic buying, yang kita tak tahu potensi dia macam mana. Sebab kalau kau tahu Enzo dengan Caicedo, Enzo is the first option, plan A. Caicedo is plan B. Dan adakah player-player yang akan masuk nanti is a player tu level C, level D, E, F. So aku tak nak kita akan go into that way balik tau. Macam panic buying, last end up macam contohnya macam Saul, kita bawa masuk midfielder Saul. Tapi Saul kau tengok macam mana dia punya main masa season lepas. End up memang kita tak sign continue pun dia punya kontrak, biar dia patah balik pergi ke Atletico. And then like the summer lepas, dalam pada Tuchel kata kita okay, midfielder kita okay, tapi end up masa hujung-hujung transfer window tu, kita tiba-tiba bawa masuk Zakaria yang tak tahu apa dia punya, tiba-tiba datang dia punya news. Macam panic buying lah kan, macam kita bukan monitor dia betul-betul. Tapi it's a good thing, aku tengok Zakaria memang keep improving dalam game dia. So aku bercakap dengan tentang midfielder ni, kita tak perlu, macam cakap, jangan terlalu panik sangat. Sebab aku cakap, this is the player lah. Aku cakap Andre Santos yang kita beli masa Januari hari tu, baru ni. Season ni lah, kira transfer window ni lah yang awal-awal tu kan, kita bawa masuk Andre Santos. Kau tengok, dia memang quite okay. Aku rasa dia bukannya antara player yang aku rasa akan di loan ataupun
Aku rasa he deserve to be in the first team. Dan position ni pun is quite crucial juga. Sebab aku tengok Ander Santos ni dia lebih kepada number 6 punya player yang dia boleh sesuai main dengan sistem Graham Potter untuk double pivot ataupun triple pivot. So aku rasa kita tak perlu panic buying sebab kita pun ada Santos, and then kau tengok recently pun Jorginho ni sebenarnya dia perlukan ada pairing yang betul. Sama juga dengan Kovacic. Tapi tu aku rasa dengan adanya Santos ni, aku rasa sekarang ni pun untuk pengetahuan korang, dia tengah main dekat dia main untuk Brazil untuk under 20 punya Copa America. So that's why Chelsea tak ni kan dia lagi. Dia pun tak dia register, tak saya aku permit dia dah pula aku tak tahu. So sekarang ni dia tengah main dekat sana. So biar memang Chelsea allowed him to go there untuk dia dapatkan minit main. And then sekarang ni pun kita dah tengok dia perform dalam 3 game. Dalam 3 game 3 game dia dapat 3 biji gol untuk peringkat kumpulan, tak silap aku. And then yang paling curi tumpuan adalah ni lah gol dia masa dia lawan Argentina hari tu. Memang dia bawa bola daripada bawah, relax dia terus bawa masuk dan dia score gol dengan tenang. Aku rasa this is the profile player yang kita patut ketengahkan untuk main first 11. Tu pendapat aku lah. So tak perlulah kalau kata Enzo dengan ni January ni kita tak dapat, mungkin kita akan try untuk sama untuk bring a very good profile player. Dan sekarang ni pun dengan signing in term of attacker, aku rasa dah quite okay bagi aku. Dengan kita akan bawa masuk Malo Gusto on the right back, aku rasa memang it's a very good transfer lah. Aku rasa this January is the best January ever lah untuk transfer window Chelsea. Aku rasa dengan berapa banyak lambakan player yang kita bawa masuk dan semua profile player tu pun aku rasa profile player yang quite good. Dengan kau tengok Badiashile pun perform main kat defend. Dengan Madueke pun ada potensi juga. Kita pun tak tahu lagi what will happen bila dia main nanti. So kita tengok nanti apa akan berlaku. Tapi Ander Santos dah menunjukkan lah dia perform main untuk Brazil under 20. So aku rasa dia patut diletakkan as a first 11 lah untuk main Chelsea for the rest of the season untuk season ni. So tu pendapat aku lah. So aku rasa itu sajalah news yang aku nak kupas dengan korang berkenaan dengan Chelsea. So bagi korang, apa korang rasa? Korang puas hati tak dengan transfer window January? Bagi aku memang puas hati dengan kita bawa masuk Mudryk. Dengan kita bawa masuk Mudryk lah antara orang kata very good signing, a very good negotiation yang aku rasa memang kalau kau nampak dia main masa Liverpool hari tu pun memang nampak budak ni can give something. So aku memang really look forward untuk Mudryk. Hopefully dia boleh kekalkan lagi and maybe improve lagi. Mungkin dia tak dapat match fitness yang betul sebab last dia main November hari tu. So ni dia dah training dah apa semua, dah main pun almost like 35 minit masa lawan Liverpool. Aku rasa mungkin Fulham dia akan main first 11 lah. So bagi aku happy dengan January window ni. Kalau kita dapat confirmkan Malo Gusto ni pun ada isu juga. Aku harap isu ni selesai sebelum ni, and then at least January ni kita ada nampak backup untuk Reece James. Dan aku tak nak Reece James dipushkan terus main, biar Malo Gusto main dulu. So itu je. Apa pendapat korang dengan apa yang aku share tadi, certain player berkenaan dengan Enzo, Caicedo? Apa korang rasa? Bagi aku kalau ni macam susah sangat tak payahlah kan. Kita dah ada play ni mungkin on the summer punya nanti. Habis season ni on the summer window. Kita cuba tengok balik market masa. Sebab sekarang ni Januari market memang sangat so bad lah. Sebab memang time ni dia orang memang akan letak harga gila-gilanya. Sebab yelah, siapa nak lepaskan player tengah season kan. So memang aku rasa it's not really good orang kata market lah. So itu je video aku untuk kali ni. Lagi sekali aku nak ingatkan korang, mana yang belum tekan butang like, tekan like. Mana yang belum subscribe, minta korang tolong subscribe video ni, channel ni. Dan untuk korang dapatkan update-update yang terkini yang berkenaan dengan Chelsea. Aku akan tengok kalau malam ni ada news yang best. InsyaAllah besok aku akan buat video. Itu je daripada aku. Aku harap korang happy, jaga diri, jaga family. Aku gerak dulu. Assalamualaikum. Up the Chelsea.